Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkata Badan Perhubungan UMNO Johor telah diberikan mandat untuk membuat keputusan sama ada pilihan raya Dewan Undangan Negeri perlu diadakan atau sebaliknya. Bagaimanapun jelasnya, sebarang keputusan mengenai PRU DUN perlu terlebih dahulu mendapat perkenan Sultan Johor. Kita serahkan kepada Johor lah dari segi menentukan sama ada nak buat pilihan raya atau tidak. Tarikh dan sebagainya kita serahkan kepada Kerajaan Negeri Johor. Dan kalau pilihan raya cepat, maka persediaan tu hanya Negeri Johor lah yang tahu sejauh mana kesiapsiagaan mereka. Beliau berkata demikian selepas menghadiri perjumpaan khas Perdana Menteri bersama Ahli Biro Politik UMNO Kelantan di Kota Baru. Ketika ini, DUN Johor diterajui Barisan Nasional dengan 28 kerusi yang merangkumi UMNO 14 kerusi, MIC 2, Bersatu 11 dan PAS 1. Manakala Pakatan Harapan memiliki 27 kerusi. Daripada di dalam beberapa